Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kaum muslimin dan muslimat, para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali saya nak ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum wa kullu 'amin wa antum bi khair. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga apa yang pernah kita kerjakan sama ada di bulan Ramadan maupun di luar Ramadan, mula daripada solat, puasa, zakat, qiyamul lail, tilawatul Quran dan lain-lain ibadah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala bagi kita peluang untuk jumpa pada Ramadan tahun hadapan. Dan kita juga memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala bagi kita kekuatan iman untuk sentiasa istiqamah di dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala walaupun Ramadan telah pergi. Amin ya rabbal alamin. Kita perlu ingat bahawa kepergian bulan Ramadan bukan bermakna berhentinya ibadah. Kepergian bulan Ramadan bukan bermakna berhentinya ibadah. Kerana ibadah tak boleh berhenti sampai ajal datang mengambil kita. Di mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hijr ayat 99, kata Allah Subhanahu wa taala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Rabbmu, maknanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sampai datang keyakinan. Maknanya sampai datang kematian. Kalau dah mati barulah berhenti ibadah. Selagi tak mati jangan berhenti ibadah. Sebab apa? Sebab kita tak tahu bila ajal kita datang. Kita tak tahu bila ajal kita datang. Kalau ajal kita datang ketika kita tengah beribadah, alhamdulillah. Alhamdulillah, insya-Allah kita dikategorikan sebagai mati husnul khatimah. Tapi kalau kita mati, ajal kita datang ketika Ramadan pergi dan kita tengah melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ditakutkan takdir kita, ajal kita datang pada saat itu, maka kita dikategorikan sebagai mati su'ul khatimah. A'udzubillah min dzalik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hari berganti dengan minggu. Minggu pun bertukar menjadi bulan dan bulan pun berubah menjadi tahun. Yang pada akhirnya bertambahlah umur seorang manusia. Ketika bertambah umur seorang manusia, maka pada hakikatnya berkuranglah masa ia untuk hidup di atas muka bumi. Jadi bertambah umur kita, berkurang masa kita untuk hidup di atas muka bumi. Tapi kebanyakan manusia hanya mengingat hari kelahirannya sahaja. Mereka begitu seronok ketika hari kelahirannya datang dan mereka melakukan pelbagai macam aktiviti untuk meraihkan hari kelahirannya. Tapi sedikit daripada umat manusia yang mengingat akan hari di mana rohnya akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang kita tak tahu bila kematian datang. Sebab firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ayat 34, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Tidak ada seorang jiwa pun yang mengetahui apa yang boleh ia kerjakan pada esok harinya. Maknanya kita memang punya planning. Kita punya rancangan esok nak buat ini, esok nak buat itu. Tapi kita tak tahu apakah planning kita, rancangan kita boleh terwujud. Sebab ketika kita punya rancangan, Allah pun juga punya rancangan. Tapi rancangan Allah lah yang akan berlaku pada diri kita. Kerana Allah Subhanahu wa taala juga sambung ayat ini dengan mengatakan wa ma tadri
fi ayyi ardin tamut. Dan tidak ada seorang jiwa pun mengetahui di bumi mana, di tempat mana ia akan mati. Sebab mati boleh datang bila-bila masa. Ia boleh datang tak kira tua muda, laki perempuan, kaya ataupun miskin. Selagi datang ketetapan Allah bahawa ia mati pada saat itu. Apabila kematian datang, maka seorang tak boleh menangguhkan atau mempercepat walaupun satu saat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf, "Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Setiap umat itu ada ajalnya. Apabila ajal mereka datang, mereka tak boleh tangguhkan atau mempercepat walaupun satu saat. Sebahagian umat manusia beranggapan bahawa kematian ialah akhir daripada segala masalah. Sehingga ketika ia memiliki problem, memiliki banyak masalah, ia pun ada yang bunuh diri. Dengan alasan apa? Kalau mati, habis semua masalah. Tapi kita perlu ingat bahawa kematian bukanlah akhir daripada segala masalah. Tapi ia adalah satu permulaan masalah besar yang akan kita hadapi, yang kita tak memiliki satu pun peluang untuk memperbaiki masalah tersebut. Lain halnya dengan di dunia. Kalau di dunia ni hari ni kita miskin, hari ini kita bankrupt, hari ini kita bodoh, minggu hadapan, tahun hadapan, kita ada peluang jadi orang berjaya, jadi orang pandai, jadi orang sukses. Tapi kalau kematian datang, kita tak memiliki peluang untuk memperbaiki diri kita, kecuali kita hanya menerima akibat dari apa yang pernah kita kerjakan semasa hidup di atas muka bumi. Akibat yang baik untuk pahala yang baik. Dari akibat yang baik disebabkan perbuatan yang baik, dan akibat yang buruk disebabkan perbuatan yang buruk. Dan semua amal perbuatan kita selepas mati, kita akan menerimanya, akan Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada kita. Di mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zalzalah ayat 7 dan 8, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Barang siapa yang melakukan sebesar biji zarah amalan baik, ia akan melihat balasannya pada hari kiamat. Dan barang siapa yang melakukan amalan buruk walaupun sebesar biji zarah, ia juga akan melihat balasannya pada hari kiamat. Tak ada satu pun amalan yang terluput dari pandangan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada amalan itu kita ingat maupun lupa. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mujadalah ayat 6, "Ahsahullahu wa nasu." Allah Subhanahu wa taala memperhitungkan setiap amal perbuatan manusia walaupun manusia lupa pernah melakukannya. Jadi kalau kita buat amalan baik kemudian kita lupa, Allah Subhanahu wa taala tak pernah lupa. Kita buat amalan buruk, kita lupa, Allah Subhanahu wa taala tak pernah lupa. Kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang sempurna. Sebagaimana firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 185, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Sesungguhnya pada hari kiamat balasan kamu akan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada amalan baik maupun amalan buruk. Oleh sebab itu tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, jangan sekali-kali kita memandang remeh sebuah amalan soleh walaupun itu kecil dalam pandangan kita. Sebab apa? Sekecil apapun amalan soleh yang kita buat di atas muka bumi ini, maka ia sudah boleh menjadi alasan untuk kita dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan juga jangan pandang remeh sebuah amalan dosa walaupun itu kecil dalam pandangan kita. Kerana sekecil apapun dosa yang kita buat, maka ia sudah boleh menjadi alasan untuk kita diseksa oleh Allah di alam kubur dan di akhirat nanti. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, oleh sebab itu kita kembali sambung kuliah kita dalam kitab dosa-dosa yang dipandang remeh oleh sebahagian kaum muslimin. Salah satu dosa yang kerap dipandang remeh oleh sebahagian kaum muslimin ialah berjalan melintas di depan orang yang solat. Berjalan melintas di depan orang yang solat. Dan ini yang akan kita bincangkan pada pagi hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Az-Zariyat ayat 56 hingga 58. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadat
Kepada Allah Subhanahu wa taala. Kepadaku maknanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu kita ingat bahawa ibadah yang kita kerjakan di atas muka bumi ini, sebenarnya Allah Subhanahu wa taala tak pernah berhajat dengan ibadah kita. Walaupun matlamat Allah Subhanahu wa taala ciptakan kita di atas muka bumi ini untuk ibadah, tapi Allah tak berhajat dengan ibadah kita. Jangan ingatkan kalau kita beribadah, Allah bertambah kaya. Kita rajin ibadah, kemudian Allah Subhanahu wa taala bertambah mulia. Kemudian jika kita kufur, berhenti ibadah, Allah Subhanahu wa taala bankrupt. Yang ini tak akan terjadi, tuan-tuan. Sebab apa? Walaupun seluruh makhluk yang di langit dan di bumi semuanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala tak akan pernah bertambah kemuliaan. Tak bertambah keagungan Allah, tak akan bertambah kekayaan Allah. Jika seluruh makhluk yang di langit dan bumi semua derhaka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah pun juga tidak akan bankrupt. Allah tak akan jatuh miskin. Kerana Allah Subhanahu wa taala Maha Mulia, Maha Agung, yang Maha Kaya, yang tak akan terjejas kemuliaan, keagungan dan kekayaan Allah hanya kerana perbuatan makhluknya. Itulah sebabnya ayat ini disambung dengan mengatakan, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu ay yut'imun. Aku tidak meminta mereka bagi aku rezeki, dan aku juga tidak meminta menginginkan mereka bagi aku makan. Tetapi sebaliknya, innallaha huwar razzaqu dzul quwwatil matin. Sesungguhnya Allah lah yang pemberi rezeki, maknanya Allah yang bagi rezeki, dan ia Maha kuat dan Maha kukuh. Jadi apa yang kita buat di atas muka bumi ini semuanya untuk diri kita. Untuk diri kita. Sehingga firman Allah Subhanahu wa taala katakan, man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa'alaiha. Siapa yang melakukan amalan soleh untuk dirinya sendiri, dan siapa yang buat amalan buruk untuk dirinya juga sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah, ibadah tu pelbagai macam jenis. Ada solat, ada puasa, ada zakat, ada haji, ada umrah, sedekah dan lain-lain ibadah. Dan apa yang kita nak bincangkan pada pagi hari ini ialah ibadah dalam bab solat. Di mana kita kena tahu, kena ingat bahawa solat ialah ibadah yang agung, yang mana ia antara hubungan seorang makhluk dengan hambanya. Sebab apa? Sebab ketika seorang hamba itu bersolat, sebenarnya pada hakikatnya ia tengah bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Nabi SAW bersabda dalam hadis sahihnya, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ketika seorang hamba itu membaca Al-Fatihah, mula dari Al-Fatihah, maka Allah Subhanahu wa taala sebenarnya menjawab apa yang kita baca. Alhamdulillahirabbil alamin. Apa artinya? Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, hamadani abdi. Hambaku telah memuji aku. Ar-Rahmanir Rahim. Yang maha mengasihani lagi maha penyayang. Allah Subhanahu wa taala menjawab, athna alayya abdi. Hambaku telah menyanjungku. Kemudian kita baca Malik Yaumiddin, yang menguasai hari, yang merajai hari pembalasan, maknanya hari kiamat. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, majjadani abdi. Hambaku telah mengagungkan aku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan engkau kami menyembah dan akan engkau kami minta pertolongan. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab, hadza baini wa baina abdi wa li abdi mas'al. Ini antara aku dan antara hambaku, dan bagi hambaku apa yang ia minta. Apa yang kita minta? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Jalan yang orang yang engkau bagi nikmat kepada mereka. Siapa itu? Minan nabiyyin, para nabi, orang jujur, wasyuhada, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bukan jalan orang yang engkau murkai, dan bukan juga jalan orang yang sesat, iaitu orang Yahudi dan Nasara. Jadi sebenarnya ketika kita baca Al-Quran, ketika kita baca dalam Al-Quran, sama ada Al-Fatihah, mula dari Al-Fatihah, Allah Subhanahu wa taala menjawab bacaan kita. Itulah sebabnya di dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika membaca Al-Fatihah ataupun ayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca ayatan-ayatan. Contoh,
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Baca ayatan. Memang sebenarnya tak salah tuan-tuan. Kita nak baca straight dari mana? Kita straight dari Bismillahirrahmanirrahim sampai Waladdallin, satu nafas pun tak salah, tak berdosa. Tapi sunnah Nabi SAW baca ayatan-ayatan. Kita nak baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin. Kita nak baca sampai Waladdallin satu nafas pun tak apa. Memang tak berdosa. Tapi sunnah Nabi SAW ialah baca ayatan, ayat per ayat. Atau dalam baca ayat Al-Quran, kita baca wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Kita baca straight. Baca satu ayat. Dia 3 ayat, kita buat macam satu ayat. Memang tak berdosa. Tapi sunnah Nabi SAW baca ayatan-ayatan. Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Inilah sunnah Nabi SAW ketika membaca ayat di dalam Al-Quran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati oleh Allah. Sebab apa? Setiap kita, apa yang kita baca sebenarnya didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu sunnahnya baca ayatan-ayatan. Jadi ketika seorang tengah solat, ia tengah bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala, berbincang dengan Allah Subhanahu Wa Taala pada hakikatnya. Dan tak dibenarkan bagi seorang makhluk pun, sama ada muslim maupun non-muslim, yang memutus percakapan ini. Sehingga orang yang melintas, salah satu yang memutus ialah melintas depan orang solat, maka hukumnya berdosa besar. Di mana Nabi SAW bersabda di dalam hadis sahihnya, bahawa kata Rasulullah SAW di dalam hadis riwayat Imam Bukhari, "Lau ya'lamul marru baina yadayil musalli madza 'alaihi minal itsm, lakana ay yaqifa 40 khairan lahu min ay yamurra baina yadayhi." Jika orang yang melintas di depan orang yang salat mengetahui betapa besarnya dosa melintas tersebut, maka ia lagi baik menunggu 40 tahun dibandingkan ia kena melintas di depan orang yang salat. Jadi kita tunggu 40 tahun itu lagi baik bagi kita daripada kita melintas depan orang yang salat. Yang dikatakan melintas ialah daripada kanan ke kiri atau dari kiri ke kanan. Bukan dari depan ke belakang atau belakang ke depan. Perlu kita ingat dari kanan ke kiri. Walaupun ia tak pijak sejadah kita. Kita ada sejadah, dilangkahkan sejadah kita. Ia tak pijak sejadah kita. Tapi kalau dari kanan ke kiri atau kiri ke kanan, maka ia dikira telah melintas depan orang yang solat. Tapi kalau dari depan ke belakang, dari belakang ke depan, walaupun ia melintas, ia pijak sejadah kita, maka ia dah tidak dikira melintas. Dan orang yang melintas depan orang solat, jika ia tahu betapa besarnya dosa melintas depan orang solat, maka ia akan lagi baik tunggu 40 tahun dibandingkan melintas. Mustahil tuan-tuan ada orang solat 40 tahun. Ada tak orang solat 40 tahun? Mustahil. Ya? Sebab Nabi SAW katakan umur umatku ialah antara 60 dan 70 tahun. Maknanya 40 tahun ialah lebih daripada setengah umur kita. Mustahil ada orang solat selama 40 tahun. Tapi ternyata itu lagi baik bagi orang dibandingkan ia melintas di depan orang solat. Kalau ia tahu betapa besarnya dosa melintas depan orang solat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab melintas di depan orang yang solat, ia akan menyebabkan dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketika kita melintas depan orang solat, menyebabkan kita dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita di dalam Islam tak dibenarkan bahawa kita biarkan saudara kita muslim yang lain melintas, sebab ia akan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala apabila ia melintas depan orang solat. Sebab Nabi SAW sabdakan, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tak sempurna iman seorang kamu sampai ia mencintai saudaranya muslim sebagaimana ia mencintai dirinya sendiri. Kita tak suka masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala, maka jangan biarkan
saudara kita Muslim yang lain masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab itu Nabi SAW perintahkan kita, apabila ada orang yang melintas, kita kena halang. So yang jadi masalah dia, mana batasan seseorang daripada batasan seorang yang tak dibenarkan untuk dilintasi. Nabi SAW bersabda, "Idza shalla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi syai'a." Apabila salah seorang di antara kamu solat, maka hendaklah ia letakkan sesuatu di hadapannya. Maknanya sutrah. Jadi dalam bahasa Arab namanya sutrah ni pembatas, tuan-tuan. Dan ia sunnah bagi orang solat sama ada sendiri maupun berjemaah. Kalau berjemaah, sutrah pertama ialah sutrah yang dipakai oleh imam. Imam depan dia kena ada sutrah. Itu sunnah Nabi SAW. Maka saf yang pertama, sutrah ia batasan ia ialah imam. Dan sutrah daripada saf kedua ialah saf pertama. Saf ketiga, saf kedua dan seterusnya. Sementara solat sendiri, cari sutrah sendiri, membatas sendiri. Nabi SAW katakan, "Idza shalla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhi syai'a." Apabila salah seorang di antara kamu solat, maka ia hendaklah meletakkan sesuatu di hadapannya, apapun itu. Fa in lam yajid falyansub 'asa. Jika ia tak memperoleh sesuatu pun, ia boleh letakkan tungkat jika ada tungkat. Fa in lam yakun ma'ahu 'asa falyakhtut khatta. Jika ia tak punya tungkat, maka ia boleh buat garis di depannya. Thumma la yadurruhu ma marra baina yadayhi. Kemudian tidak akan memudaratkan bagi siapa yang melintas di depan sutrah tersebut. Maknanya, alhamdulillah, mana-mana surau atau mana-mana masjid, kalau kita lihat, dah tak payah buat garis, dah ada garis dia sendiri yang dibuat dengan karpet di sini. Ni 1, 2. Maka sutrah kita antara karpet dengan karpet ni, dengan garis ni. Inilah sutrah kita. Maka apabila orang melintas di luar daripada sutrah ni, daripada garis ni, maka la yadurruhum, ia tidak akan memudaratkannya. Tapi barang siapa yang melintas di antara garis dengan garis, ni saya, ni sutrah saya, orang melintas di sini tak dibenarkan. Yang melintas di luar garis itu dibenarkan dalam Islam. Antara saya dengan sutrah, ini yang diharamkan melintas. Dan apabila kita melihat ada orang yang melintas di antara kita dengan sutrah kita, apa yang dibuat? Nabi SAW bersabda dalam hadis sahihnya, "Idza shalla ahadukum ila syai'in yasturuhu minan nas." Apabila salah satu di antara kamu solat dan menghadap sutrah, fa arada ahadun ayyajtaza falyadfa'hu. Kemudian ada orang yang nak melintas, falyadfa'hu, tahanlah ia. Kalau ia bersikeras, kena tolak sikit. Okay, kalau kita solat, ada orang nak melintas, falyadfa'u, tahannya. Jangan biarkan ia melintas. Sebab kalau ia melintas, ia mendapat dosa yang besar. Dan kita tak benarkan saudara Muslim kita mendapat dosa. Sebab kalau ia dapat dosa, ia menyebabkan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. So apabila ada orang nak melintas lepas solat, kita tahan dia. Falyadfa'u. Fa in aba. Tapi sekarang tuan-tuan, yang jadi masalahnya ketika kita tahan, apa yang dibuat oleh sebagai kaum muslimin? Ketika kita tahan Allahu Akbar, kita solat, ada orang melintas, kita tahan, apa yang dibuat? Diingatkan, kita minta salam, dia salam, kemudian dia terus melintas. Ya kan? Ini dibuat oleh sebagai kaum muslimin. Kita solat, apalagi hari raya ni tuan. Wah, ni selamat raya, kemudian dia terus melintas. Ini ialah salah satu kesalahan. Sebab apa? Salah dalam bab jahid. Ia tak gerti, dikatakan bahawa ini bukan dosa. Sebenarnya ini ialah dosa yang sangat besar. Fa in aba falyuqatilhu. Jika ada orang melintas, kita kena tahan. Jika ia enggan, maknanya ia nak melintas juga, falyuqatilhu. Kalau ikut teks ayat hadis ini, kata Rasulullah, katakan falyuqatilhu, bunuhlah ia. Kenapa? Fa innama huwa syaitan, kerana ia adalah syaitan. So siapa yang berani amalkan hadis ini? Kalau ada orang amalkan hadis ni, confirm hari-hari ada darah dalam surau masjid. Betul kan? Tapi ulama-ulama hadis menafsirkan hadis ni, ulama-ulama yang hikmah, ia katakan biasanya umat Islam walaupun ia jahil, biasanya ia sedikit beradab. Apabila ada orang melintas, kemudian kita tahan, kalau ia melintas kita tahan balik, ia akan cari tempat yang lain. Jadi jangan tak payahlah sampai
bunuh dia. Tapi kalaupun kita ikut hadis ni, jika tuan-tuan solat ada pistol, Allahu Akbar, nak melintas, kita tahan, tak nak, mati. Atau ambil pisau, cucuk dia, mati. Sebenarnya dalam Islam ni tak masalah. Tapi tuan-tuan perlu ingat, kalau tuan amalkan ni, lepas solat, insya-Allah tuan bukan masuk surga, tapi masuk penjara, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab biasanya umat Islam sekarang ni, kalau tuan tahan, ia akan lari, cari tempat yang lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah, ketika melintas depan orang solat adalah suatu perkara yang diharamkan oleh Islam, dan kita juga jangan menjadi punca orang lain buat dosa. Maknanya apa? Ketika kita solat, tempat masih banyak lagi tuan. Kadang orang sebahagian kaum muslimin sengaja solat di depan pintu. Ya tak? Solat depan pintu sana. Lepas solat, kalau seandainya masjid tu penuh, surau tu penuh, memang tak ada tempat lagi untuk solat kecuali sampai pintu, ada sampai luar. Penuh semua, maka dibenarkan. Dan ini surau ni kadang-kadang atau surau atau masjid, di setengah masjid pun tak penuh. Kalau dia pun nak sambung solat sunat, maka ia boleh solat sunat di belakang. Terkadang sebahagian dia solat sunat dekat pintu, sehingga orang susah nak melintas. Orang nak keluar susah. Dan ingat, ini ialah salah satu kesalahan. Dan apabila orang melintas, kita pun kena dosa. Sebab apa? Sebab kita sebagai punca orang lain buat dosa. Jadi dalam Islam tuan-tuan, walaupun kita tak buat dosa, tapi kita menjadi punca orang lain buat dosa, kita pun dihukum berdosa dalam Islam. Contoh, minum khamar, minum arak, hukumnya haram. Dosa besar tuan. Bahkan kalau suatu negara mendirikan hukum Islam, maka orang yang minum arak dia kena sebat. Betul? Kena sebat. Walaupun tuan tak minum arak, tapi tuan penjual arak, maka hukumnya pun sama. Sama-sama berdosa. Sama-sama berdosa. Dan duitnya pun haram. Okey, tuan bukan menjual arak, tapi tuan sediakan kafe. Tempat untuk orang minum arak. Yang minum bukan tuan, yang jual bukan tuan, orang lain. Tapi tuan menjadi punca menyediakan fasiliti untuk orang minum arak, maka menjadi punca ni pun sama-sama kena berdosa. Jadi bukan hanya orang minum arak sahaja. Begitu juga dalam masalah solat. Tuan tak melintas, tapi tuan menjadi penyebab orang lain melintas, maka tuan pun mendapat hukum dosa yang sama. Macam mana lagi? Tempat pintu satu, pintu dua, yang dua-dua di sini ada solat, seorang sini ada solat. Macam mana orang nak melintas? Kadang ada emergency. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati oleh Allah, bahkan ini sebahagian yang dibuat oleh kaum muslimin, terutama yang pergi haji maupun umrah. Ini perlu saya ingatkan, sebahagian jemaah haji maupun umrah, tuan-tuan lihatlah, di pintu-pintu Masjidil Haram atau pintu-pintu Masjid Nabawi, majoriti jemaahnya orang mana? Orang Melayu tuan. Orang-orang Arab, orang Pakistan, orang dia pergi masuk dalam. Dia orang kita orang Melayu ni, dia solat dekat pintu. Alasan apa? Alasannya simple. Sebab takut keluar jam. Sebab kalau dia dalam, keluar jam, ya kan? So habis masa lebih kurang setengah jam sampai hotel. Dan kalau jam, nanti nasi habis. Nasi di restoran habis. Akhirnya apa? Dia pergi, dia solat di belakang, di dekat pintu. Lepas tu dia pergi. Lepas Assalamualaikum, dia terus pergi. Jadi ingat tuan-tuan, kadang orang tak berbuat dosa. Orang tak nak buat dosa, tapi disebabkan kita, jadi orang lain buat dosa. Jadi hukumnya pun sama-sama diharamkan di dalam Islam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari hadis ini pun kita dapat pelajaran satu. Yang pertama, pernahkah kita berfikir kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan fa in aba falyadfa fa in aba falyuqatilhu? Jika orang yang melintas depan orang solat kemudian kita tahan, dia enggan, dia nak melintas juga, falyuqatilhu, bunuhlah ia. Seakan-akan darahnya halal ditumpahkan, ya? Seakan-akan darahnya halal ditumpahkan. Sementara firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 93, "Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannamu khalidan fiha. Wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adzaban 'azima." Barang siapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja. Siapa yang bunuh seorang mukmin dengan sengaja,
Apa balasannya? Fajazauhu jahannam, balasannya neraka jahannam. Wa ghadiballahu alaihi, murka Allah kepada dirinya. Wa la'anahu, dan laknat Allah terhadap dirinya. Wa a'adda lahu 'adzaban 'azima, Allah sediakan baginya azab yang besar. Seakan-akan hadis ni, hadis sahih Bukhari ni bercanggah dengan ayat Al-Quran. Tuan-tuan nak pilih satu yang mana ni? Ayat Quran ke hadis? Seakan-akan berlawanan. Yang satu katakan falyuqatilhu, kata hadis katakan falyuqatilhu, bunuhlah ia. Yang kata Nabi kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, siapa yang bunuh kaum mukmin dengan sengaja, balasan neraka jahanam. Seakan-akan berlawanan, tuan-tuan. Jadi dalam Islam, sebenarnya hayat dengan hadis ini tak berlawanan. Ini menandakan bahawa melintas di depan orang solat ialah salah satu hukum dosa yang besar. Sebab di dalam Islam, membunuh seorang mukmin dengan sengaja hukumnya dosa besar. Bukan hanya orang mukmin dibunuh, orang kafir sendiri pun tak dibenarkan dibunuh, kecuali kafir harbi. Kita tahu bahawa kafir tu ada dua, kafir harbi dan kafir zimmi. Kafir zimmi ialah kafir yang mana ia ada ikatan janji damai dengan kita. Seperti kita sekarang ni di Malaysia ni, masyarakat majmuk, ya kan? Ada orang Melayu, Cina, India dan lain-lain bangsa. Kemudian ada agama lain kan, Islam, Kristian, Hindu, Buddha dan lain-lain agama. Selagi mereka tak kacau kita, mereka tak perangi kita, mereka nak buat damai dengan kita, maka kita dilarang, diharamkan dalam Islam kacau mereka. Kita rompak mereka, kita bunuh mereka, maka hukumnya haram, tuan-tuan. Bahkan Nabi SAW bersabda, man qatala mu'ahadan lam yarah raihatal jannah. Barang siapa yang membunuh seorang kafir dalam ikatan janji damai dengan umat Islam, maknanya ia tak kacau orang Islam, kemudian kita kacau dia, maka ia lam yarah raihatal jannah, ia tidak akan mencium baunya surga. Kalau orang kafir saja, orang kafir saja dilarang dibunuh, maka apatah lagi orang Islam. Itulah sebabnya Nabi Allah firmankan dalam surah An-Nisa ayat 93 tadi, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam. Siapa yang membunuh orang mukmin dengan sengaja, balasan neraka jahannam. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati oleh Allah, yang hanya dibenarkan dibunuh dalam Islam ialah kafir harbi. Kafir yang datang sama ada dari negara lain maupun di dalam negara sendiri, yang ia serang kaum muslimin. Maka Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah Al-Baqarah, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Perangilah di jalan Allah orang-orang yang memerangi kamu. Maknanya kita boleh bunuh apabila kafir tersebut serang kita. Kalau dia tak serang kita, kita serang mereka, maka itu diharamkan dalam Islam. Jadi yang dibenarkan kafir harbi yang darahnya dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulnya ditumpahkan. Kalau kita lihat hadis ni, fa in aba falyuqatilhu, jika ia enggan, falyuqatilhu, bunuhlah ia. Seakan-akan dosanya, statusnya hampir sama dengan kafir harbi. Maknanya darahnya boleh sahaja ditumpahkan bila-bila masa. Ya. Fa in aba falyuqatilhu, jika ia enggan, bunuhlah ia. Seakan-akan darahnya halal ditumpahkan. Yang di darahnya halal ditumpahkan ialah kafir harbi. Seakan-akan status dia sama. Ini menandakan bahawa melintas depan orang solat ialah salah satu dosa-dosa besar di dalam Islam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan daripada hadis ini pun kita dapat pelajaran, ternyata di dalam Islam bergerak di dalam solat bukan semuanya membatalkan solat. Ada masanya ketika kita solat, kita bergerak, ini membatalkan solat. Dan ada masanya tak membatalkan solat, bahkan diharuskan. Jadi bukan semuanya, tuan-tuan. Kalau kita, orang ni selama ni kita belajar bahawa bergerak 3 kali di dalam solat membatalkan solat. Akhirnya apa? Perkara yang perlu bergerak sehingga kita tak bergerak. Jadi sebenarnya, tuan-tuan, bergerak di dalam solat, apabila bergerak tersebut diperlukan, ingat, diperlukan, maka ia tak membatalkan solat. Contoh, ketika kita solat, kita lupa mensilentkan handphone kita, ya kan? Memang di masjid atau surau dah ada tulis, tolong silentkan handphone. Kita kadang silap, kita ingatkan dah silent,
Tapi lepas tu kita tak ada check, kita solat. Kemudian di tengah solat handphone bunyi. Barulah tahu kita terlupa mensilentkan handphone. Jadi ketika kita lupa mensilentkan handphone, maka handphone sama ada dalam poket kita ataupun di sejadah kita letakkan. Kalau ia bunyi, jangan biarkan ia berbunyi sampai habis. Ada orang takut solatnya batal, akhirnya ia biarkan bunyi tersebut sampai habis. Ting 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 ting. Kalau seandainya bunyinya tring tring tring, okey lagi. Dia kadang bunyinya bukan tring, dia bunyi muzik. Ting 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 ting. Kita pun yang dah hilang khusyuk kita, ya kan? Dan kemudian sebahagian kaum muslimin biarkan sampai habis. Ini dilarang, tuan-tuan. Ambil handphone tersebut, sama ada dalam poket kita atau dalam di atas sejadah kita, ambil, kemudian tekan, silentkan, terus solat. Tak membatalkan solat. Tapi kalau tuan, jap saya solat, barulah batal solat. Angkat sikit, jap saya solat, batal solat. Atau kita reply WhatsApp, jap saya solat, nanti kita sambung, batal solat. Tapi kalau kita silentkan, ini tak membatalkan solat. Bahkan ini diharuskan dalam Islam. Sebab apa? Kalau kita biarkan bunyi tersebut habis, apalagi ia berulang, sekali, dua kali, orang ni mungkin emergency, dia telefon banyak kali, sekali, dua kali, tiga kali, selama itu akan mengganggu kekhusyuan jemaah yang lain. Betul tak? Mengganggu khusyuan jemaah yang lain. Kalau yang khusyuk dia kita sendiri yang tak khusyuk, okey. Dan kadang satu surau, satu masjid pun tak khusyuk disebabkan handphone kita. Oleh sebab itu, apabila handphone kita bunyi, jangan biarkan dia berbunyi sampai habis. Silentkan terus. Silentkan terus, maka tak membatalkan solat. Janji jangan diangkat. Kalau diangkat, memang batal, kan? Jap, saya solat, batal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu dalilnya ialah hadis ni. Fa arada ahadun ay yajtaza falyadfa'u. Jika ada orang nak melintas, maka hendaklah kamu tahan. Tahan ni bergerak, tuan-tuan. Tahan ni bergerak ni. Ini menandakan tak batal solat. Fa in aba falyuqatilu. Jika ia enggan, maka bunuhlah ia. Bunuh ni bergerak tak? Bergerak. Kenapa Nabi SAW tak katakan berhenti solat kemudian terus solat? Tak, teruskan solat tapi tahan dia. Ini menandakan bergerak di dalam solat bukan semuanya membatalkan solat. Jadi yang tak diperlukan boleh membatalkan solat. Tapi yang diperlukan tak membatalkan solat. Bahkan ada yang diwajibkan. Menggerak pun kadang ada yang diwajibkan. Contoh, tuan solat pergi ziarah, berkunjung tempat family, rumah family. Masuk waktu solat, tuan tak solat di masjid, solat di rumah. Tuan ingatkan kiblat memang harap sana. Terus solat. Kemudian salah seorang saudara kita, dia lihat kita solat, dia katakan kiblat salah, kiblat sana. Ketika tengah solat tu, kita terus pusing. Terus pusing, di mana dikatakan sana, kita pilih sana. Kiblat bukan sana lah, di sebelah kanan. Kita pusing sebelah kanan. Maka ini tak membatalkan solat. Apa bukti dia? Kita mungkin pernah mendengar bahawa Nabi SAW pernah pindah kiblat dan para sahabat pun pernah kiblat. Ketika turunnya firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 144. Dan kita mungkin dah biasa dengar, bagi tuan-tuan yang biasa pergi haji maupun umrah, di kota Madinah ada suatu masjid namanya Masjid Kiblatain, ya kan? Dua kiblat. Yang mana dahulunya, ini cerita singkat, biasanya tuan-tuan dah lama dah dengar daripada mutawif. Jadi saya tak sebutkan panjang, saya sebutkan sikit saja. Dahulu Nabi SAW solat menghadap Baitul Maqdis, sebelah utara Madinah. Kalau kita Baitul Maqdis sebelah timur, tapi dia sebelah utara. Kemudian diperintahkan pindah sebelah selatan. Sebab Masjidil Haram sebelah selatan. Itu tengah dalam keadaan solat, tuan-tuan. Solat 4 rakaat solat zuhur, 2 rakaat menghadap Baitul Maqdis, 2 rakaat menghadap Baitullahil Haram, Masjidil Haram. Dan itu tengah solat, berpusing tengah solat. Ini tak membatalkan solat. Nabi SAW teruskan solat. Jadi maknanya, kalau Nabi SAW tak berhenti, dia tak pindahkan, tak bergerak dalam solat, dia teruskan menghadap Baitul Maqdis, tak sah. Sebab apa? Perintah pada saat itu kena menghadap Kaabah. Jadi apabila Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan menghadap Kaabah, kena hadap Kaabah. Dan menghadap kiblat
ialah salah satu kewajiban dalam solat. Kalau kita tak menghadap kiblat, tak sah solat kita. Betul? Jadi kena menghadap kiblat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini menandakan bahawa bergerak di dalam solat bukan semuanya membatalkan solat. Ada saatnya itu diperlukan, maka dibolehkan bergerak dalam solat. Yang tak diperlukan, maka tak dibenarkan bergerak. Ada orang memang tak diperlukan, dia kadang-kadang dia baju pasang butang baju dia, pusing-pusing sana pusing sini, dia tak perlukan, akhirnya bergerak dalam solat, dan ini tak dibenarkan di dalam Islam. Tapi apabila diperlukan, maka ia tak membatalkan solat. Tuan-tuan dan puan rahmati oleh Allah, apa poin yang boleh kita ambil daripada kuliah pagi hari ini? Yang pertama, jangan pandang remeh sebuah dosa. Jangan pandang remeh sebuah dosa, walaupun itu dosa kecil. Sekecil apapun dosa itu boleh menyebabkan kita diseksa oleh Allah Subhanahu wa taala di alam kuburan, di akhirat nanti. Kalau dosa kecil saja kita dilarang untuk memandang remeh, apatah lagi dosa besar. Yang kedua, poin yang kedua, salah satu dosa besar yang kita jangan pandang remeh, salah satunya ialah melintas di depan orang yang solat. Melintas depan orang solat ialah salah satu dosa besar. Di mana Nabi SAW katakan tadi, jika orang tu tahu betapa besarnya dosa melintas depan orang solat, maka ia lagi baik menunggu 40 tahun dibandingkan kena melintas. Yang ketiga, poin yang ketiga, jangan jadikan diri kita sebagai punca orang lain berbuat dosa. Jangan jadikan diri kita sebagai punca orang lain berbuat dosa. Yang keempat, yang ketiga tadi, jangan jadikan diri kita sebagai punca orang yang berbuat dosa. Yang keempat, yang terakhir, bergerak di dalam solat. Kalau bergerak itu diperlukan, tak membatalkan solat. Tapi kalau tak diperlukan, ini tak dibenarkan dalam Islam, boleh jadi membatalkan solat. Allah Ta'ala a'lam bissawab. Ini saja kuliah yang boleh kita kongsikan pada pagi hari ini. Semoga bermanfaat. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.